Rakyat mula menarik nafas lega susulan kerajaan mengumumkan bersetuju pengeluaran khas kumpulan wang simpanan pekerja KWSP sebanyak RM10,000. Tinjauan Kosmo di media sosial mendapati rata-rata pengguna meluahkan rasa kesyukuran kerana dibenarkan untuk mengakses wang KWSP untuk kemudahan hidup. Terima kasih Perdana Menteri, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, maafkan kami rakyat Malaysia kerana terlalu mendesak. Untuk masa sekarang terlalu ramai di antara kami yang amat memerlukan sokongan dari pihak kerajaan bagi meneruskan kelangsungan hidup, komen Muhammad Nasri.